Hello everyone, mayam. Mayam pun aku jalan yang mungkin channel dah terang nak cari. Mayam, ini si pemini dah. Pemini Heidi, maksud mungkin untuk main ni Heidi. Apa jumda? Apa ini pagi? Magi, my best friend. Ada ini lahan lubung kiba. My mama nak bido. Ado my mama nak bising ko. My magi husband kalau ni nak lakukan ni, aku ada nasise get together. Mesti usia ni Heidi. Ado ni mayam. Ado tu mungkin ngai dia ini tuji. Ado mungkin ngai ni Heidi. Aiyi jangan lepas itu tumpuk. Aiyi jangan lepas itu tumpuk. Matumi hari, ada masa ini nunjuk dia tumbuh dari, nunjuk dia tumbuh dari, tumbuh dari ini yang kena kena bani, ada masa tumbuh dari, masa di tumbuh hari, orang ini dana, lain sahaja ni, tumbuh dana, ada ni mayam, ada ini pasal toki, mampada, pasal kiki na layu ni, hai dana, ada macam susu ngai ni. Mungkin ngai ngai boleh na, ibu bapa macam macam lagi, mungkin susu, hari, memberi amu oina bahaya ni aku, aduh tu ki, aduh fahamnya mayam mayam, aduh dum siat mayam, aduh dum siat orang lagi, kaya kita tahu ia itu aku, aduh tu ki fahamnya mayam, aduh jangan lagi mayam tu, kalau mayam sih tu aku, aduh jaha ini life tu kita tahu ia itu tu, mayam dum siat orang lagi, nungai aku, aduh tu dah ni dah, aduh fahamnya mayam jangan lagi. Mereka kata aku tu mizung, mereka kata aku tu mizung. Mereka mai uji kamen barang hobi itu nak kamen si soiri. Segi kamen je gulung dorang kan soi dulu. Kalau lah ayah mana itu tu JC, mian dia kalau ke mui cakap pada ko, mui cakap tu jengkan ke. Tuan sangi tayo cakap pi pemas sangi. Lawas sangi, cakap cakap cakap. Tuan sangi sangi tayo cakap pi pemas ke. भाई मस्त खोजे बीचे हेलो अच्छे ना रोजी की मचान फी और तेरे रोजी लाए चंगे और तो हाई तो रोंग ना ही होंडा रोजी चंगे हाई तो रोंग अच्छे संगीता चंगे और तो जिंदगी लो ओके तो जोइसी ना यहाँ पर चंगे करे चंगे सिक्का ले हाई तो रोंग लालोंगी मत होनी चाहिए Kampung awak main lagi ni, si gani aku ada lagi je. Cai yang thong atau thong apa lagi? Main lagi. Si gani aku main lagi. Sebelum si orang gani ada gigi, asal si gani thong kekian ni. Jadi kena lagi, kena simpan mulai. Asal ada benda mana ni? Jadi kena surjit ni. Asal ada Roji ke husband ni. Hi, pula merek blog ni. Asal dia lagi hero ni, sama ikan yang main lono, lono kare. Lagi hero sama. Tumi si surjit ni, sangita husband tu ni. Mian pula kangi pun ni. Asal kau faham ni, sih Roji, sih kan nungai ni. Ada apa cara kamu tunggu lori, tunggu lori. How are you guys? Ah, ulur ni. Saya mayam betul. Mayam buk cincuce kenoma taure. Sorry ama. Borang so macet ni. Susana hari. Mui sih pasal macam tu, ye ye allah dah tu. Asal sih nak mungkin pasal ni, sih mungkin pasal ni. Ada tu ni mian, kau kau cakap lagi ko, tu lor aku mungkin tengah si. Mian, asal chicken thong ni, chicken thong macam ni, tu mahu kau jual sahaja begini ni, kau jual ke sahaja busuk le. Chicken thong buat ni, ama Joyce nak pura kuah, ama na. Oh, ama na Joyce nak thong buat, ama na my husband nak thong buat, asal sih kena thong ino.
Joyce, Bye. Good night.